Assalamualaikum. Welcome back to my channel, Mr. Ropi. And here is Mr. Ropi want to introduce about the Heli Dragon. And the Heli Dragon is easy to use and easy to earn money. How? Okay, mari kita teruskan. Macam ini ya. Jika anda nak menggunakan Heli Dragon ini, anda hanya kumpul duit dari invite. Anda invite je orang. Anda pergi dekat reward dekat bawah ni. Anda tekan invite, yang dia ada tulis invite now ni kan, anda tekan invite now, anda copy, anda invite siapa-siapa saja untuk join, dan anda akan dapat commission dalam 20 ataupun 27 ringgit. Macam itulah yang duit free lah untuk invest atau untuk invest ataupun untuk mining. Finance ni kalau anda nak tahu, finance ni adalah invest ni maksudnya anda masukkan duit, misalnya yang ni TRX fund ni RM26.39, anda invest dekat sini, anda tekan view, anda tekan buy, dan anda akan dapat pulangan sebanyak anda akan dapat RM212.25 selama berapa hari yang ditetapkan. Anda tengok dekat sini ya, product terms ni 100 days. So it means 100 hari, selepas 100 hari anda akan dapat pulangan iaitu 8.04% daripada RM29.39 yang anda telah investkan. Dan ini finance ya, finance. So yang mining ni anda akan dapat day output ya, maksudnya hari-hari anda akan dapat output daripada app ni. Apabila anda beli yang RM20.91, anda akan dapat 0.76 day output setiap hari. Apabila dah mencecah, misalnya anda beli pada pukul 1.32 ni sekarang, anda beli pada masa ni, dan anda akan dapat esok hari pada 1.32 juga, dan anda akan dapat 0.76 sen. Dan jika anda ingin menggandakan mata wang anda pergi beli dekat yang mahal, misalnya anda beli yang 1650 ini, dan anda akan dapat daily profit 70. So jika anda tambahkan lagi dekat sini 70 tambah 70 dalam 140 anda akan dapat dalam sehari. Jika anda tambah lagi 3, anda akan dapat dalam 180, macam itulah. Ini mining ni dia ada, yang mining ni anda untung setiap harilah. Anda beli tidak merugikan jika anda beli menggunakan mining. Jika finance, anda mungkin akan menunggu masa yang agak lama untuk mendapatkan pulangan. So itulah sedikit pencerahan yang saya dapat bagi tentang cara-cara untuk main benda ni. Jika yang pro ni dekat atas ni, pro ni adalah mining yang masa dia agak lama dan boleh membalikkan keuntungan yang lebih berganda lah maksudnya. Dan jika anda dapat tengok dekat reward ni juga, anda boleh invite seorang yang mampu untuk deposit untuk membeli mesin ataupun apa-apalah, anda akan dapat keuntungan lah 20. Jika 3 orang anda akan dapat 30, jika lebih 5 orang RM50, dan beruang ini anda boleh withdraw. So untuk withdraw pula, anda tengok dekat my wallet, dan anda akan dapat tengok duit Malaysia ni, gift money ni duit yang orang anda invite. Ini duit orang yang anda invite. Dan USDT, BTC, ETH, TRX dan FIL field. Dan duit ini jika anda invest BTC, maksudnya jika kat luar ni kita pergi dekat BTC mining, anda invest BTC mana-mana semua ni, anda akan dapat dekat duit BTC anda akan masuk dekat BTC. So anda akan dapat BTC lah, dia masuk dekat BTC. So every time mesin anda tu dah mencapai waktu sehari dia akan masuk powerful output lah, dia akan masuk dekat sini. So di sini saya ada dapat powerful commission. Ini anda kena perhatikan selalu commission, supaya commission ni tidak
orang kata apa, tidak mengganggu pengeluaran kita nanti. Komisen ni anda kena guna juga untuk finance ataupun mining mesin mana. So komisen ni anda tengok misalnya RM4.74, anda tambah dengan 78, mungkin jadi RM6 ataupun RM5 lebih. Anda perlu finance juga mana-mana mining ataupun invest lah. Itu anda boleh tengok dekat purchase record ni, saya sudah beli banyak ni. Okay. So dia ada expired date dia akan tulis dekat sini expired date bila habis dan akan dapat hari-hari output lah. Pro pun saya sudah beli dan finance juga saya pun sudah beli. Begitulah cara untuk buat duit menggunakan Heli Dragon ni. Itu sedikit sebanyak pencerahan saya. Jika anda tidak tahu apa-apa, anda boleh komen untuk saya bagi penerangan yang seterusnya. Okay? Assalamualaikum. Terima kasih for watching. Bye bye.